Dahulu kala di negeri Kedah ada seorang raja yang sangat baik dan bijaksana. Baginda sentiasa memerintah dengan adil, membuat rakyatnya hidup aman dan gembira dan seluruh negeri dipenuhi senyuman. Pada suatu hari, di dapur istana, seorang tukang masak sedang sibuk menyiapkan hidangan istimewa untuk raja. Malangnya, jarinya terluka dan setitik darahnya tanpa sengaja menitis ke dalam masakan sayur raja. Tukang masak itu sangat takut, lalu dia membuang sayur itu. Tetapi raja mahu sayur yang awal itu. Tukang masak terpaksa menghidangkannya. Raja pun makan dengan lahap dan tiba-tiba matanya membulat. Sedapnya sayur ini, kata raja. Sejak hari itu, raja mula ketagihan rasa darah. Baginda mahu sayur yang sama setiap hari. Perlahan, raja mula berubah. 2 batang siung seperti taring babi hutan tumbuh di mulutnya. Raja yang baik hati itu kini menjadi raja bersiong yang kejam. Baginda memerintah dengan zalim, tidak lagi peduli pada rakyatnya. Rakyat hidup dalam ketakutan. Tiada lagi senyuman di negeri itu. Mereka sering bersembunyi dari raja bersiong. Rakyat tidak tahan lagi dengan kezaliman raja bersiong. Mereka bersatu padu dan memberanikan diri untuk menentang raja yang zalim itu. Raja bersiong sangat terkejut melihat rakyatnya memberontak. Raja bersiong yang ketakutan melarikan diri. Baginda lari jauh ke dalam hutan yang gelap dan tidak pernah kembali ke tahta. Negeri Kedah kembali aman. Rakyat bersorak gembira kerana kezaliman sudah berakhir. Demikianlah kisah Raja Bersiong. Kekuatan yang salah digunakan membawa kepada kejatuhan. Ingatlah, kebaikan akan sentiasa menang dan kezaliman tidak akan kekal lama. Semoga kita mengambil iktibar dari kisah ini. Terima kasih kerana menonton hikayat Raja Bersiong, Kekuatan dan Kejatuhan. Semoga kita mengambil iktibar dari kisah ini. Jumpa lagi. Hanya linangan air mata, namun semangat juang mula menyala. Bersatu padu menentang Raja Durjana, Raja Durjana. Bersatu pada arah kisah Raja Bersiong penuh hikmah. Raja lari ke dalam hutan pekat, tinggalkan tahta lesat tak terjejak. Kedah kembali aman, rakyat bersorak riang. Kebaikan menang, kezaliman tiada lagi kini. Semoga jadi iktibar